Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam wa asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Rabbi shrahli sadri li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli amma ba'du. sama balik kita kita ni syarat kita tauhid jilid ketiga kita nak bincang ini tentang hukum menggambarkan makhluk bernyawa Hukum menggambarkan makhluk bernyawa. Adapun menggambarkan makhluk bernyawa maka hukumnya haram secara mutlak. بركتي من قال اصحابنا وغيرهم من العلماء تصوير صوره الحجمان حرام شديد التحريم وهو من الكبائر لانه متوعد عليه بهذا الوعيد الشديد المذكور في الاهادس وسواء صنعه بما يمتهن او بغيره, بغيره فصنعته حرام بكل حال لان فيه مضاهة لخلق الله تعالى وسواء وسواء ما كان في ثوب او بساط او درهم او دينار او فلس او اناء او حائط او غيره بركاته علماء كاملين علماء الشافعيه اصحاب كاملين علماء الشافعيه نعم دا سلام Bahawa menggambarkan gambar-gambar haiwan yang makhluk bernyawa adalah keharaman yang sangat keras. Dan demikian termasuklah dosa yang besar. Kerana demikian pelakunya diancam dengan ancaman keras ini yang disebutkan dalam hadis. Sama sahaja baik perbuatannya itu pada hal-hal yang termasuk dihinakan atau tidak dihinakan. Maka perbuatannya itu juga haram dalam segala hal. Kerana di sana terdapat kandungan menyanyi... Uh, men, bers, menyaingi uh, makhluk Allah lah, menyaingi pencipta Allah semata mata sama saja demikian itu dibaju, di baju atau pada kape atau di raham atau di dinar atau pada wang atau pada bencana atau pada tembok atau selainnya okay. Uh, rujuk Uh, Syaraf Sahih Muslim Nawawi demikian juga dinyatakan oleh Mardawi Al-Bali dan Al-Sauf 3 muka 27 dan Nujam dan Al-Bahru Raiq 2 muka 29. Okey habis itu. Uh, dan hukum menggambar itu berbeza-beza dengan hukum menyimpan gambar atau menyimpan benda yang terdapat gambar. Jadi gambar ni ada perbahasannya gambar tokoh besar patung atau gambar tu lah. Okey hukum surah. Patung tiga dimensi atau gambar dua dimensi lah. Ya, patung tiga dimensi maksudnya tokoh lah benda boleh pergi lah. Pertama tiga dimensi atau patung yang bernyawa yang ada bayangannya. Maka para ulama ijma' atau sepakat bahawa hukumnya haram. Sebagaimana diukirkan oleh Ibn Battal dan juga oleh Imam Nawawi yang diukirkan oleh Ibn Hajar dan Fathul Bari. Ada bayang itu maksudnya tokoh lah benda yang eh uh, kecuali untuk main anak-anak ha tu ada perkecualian. Ya, untuk main anak-anak seperti boneka mainnya maka hal tersebut tidak masalah sebagaimana Noki okay. Ka'li Ibnu Hajar rahimahullah taala wa, rahimah ta wa aminlah tidak dihormati wa aminlah tendang ke bodoh okay. ke lihat Faton Bari juz ke-10 muka surat 338 Yang kedua dua dimensi atau gambar maka ini terbahagi menjadi dua macam ini gambar ibu ketiga dimensi tak? Toko tu dua gambar. Pertama tidak bernyawa seperti pohon sungai dan benda-benda mati dalam masa ini terdapat khilaf di antara para ulama. Pertama sebagai ulama mengatakan bahawa hukumnya tetaplah haram. ini adalah pendapat mujahid. Yang ia juga adalah murid dari bin Al Abbas dan Al Qadiyah. Mengatakan bahawa tidak ada satu pun ulama yang berpendapat sedemikian selain, selain daripada beliau. Syarah rujuk syarah Sahih Muslim An-Nawawi juzuk juzuk ke-14 muka dan rujuk juga Ikmal al-Mu'allim al Juzuk ke-6 muka surat 38 namun Imam al Al-Hambali menukilkan kitab Al-Insaf. Imam al Al-Hambali menukilkan kitab Al-Insaf kata apa? Yahramu tasyiru ma fihi ruh wa la yahramu syajari wa nahyi. والتم والتمثال مما لا يشابه ما فيه روح على الصحيح من المهذة وأطلق بعضهم تحريم التحريم التصوير وهو من المفردات Diharamkan menggambarkan yang terdapat roh makhluk bernyawa dan tidak diharamkan menggambar pohon dan yang semisalnya. Dan patung yang sama sekali tidak menyerupai yang bernyawa menurut pendapat yang sahih dalam mazhab. Dan sebahagian mereka yang ulama hambali ulama Hanabilah memutlakkan pengharaman menggambar. Dan itu termasuk mufradat mafradat yani sendiri-sendirilah dalam berpendapat dan menyisih mazak yang lain. Pendapat uh, perserangin lah. Uh, bukan pendapat mazhab lagi. Al-Insah, jizik ketiga, muka okay, waktu 2, 3, 4, tu perbincangannya 7, Alasan beliau ni alasan mujahid 13, Uh, mengatakan bahawa hal ini tetap diharakan kerana dalam hadis disebutkan wa man azlam mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu dharra aw liyahlifu alli habatan liyakhluqu sha'iratan dan tiada seorang pun yang lebih zalim daripada orang yang bermaksud menciptakan ciptaan seperti ciptaanku. Oleh kerana itu, maka cubalah mereka menciptakan seekor semut kecil. Atau sebutir biji-bijian. Atau sebutir biji gandum. Hadir Al-Bukhari nombor 5903 Muslim nombor 2111 Dan kita semua mengetahui bahawa biji-bijian Bahasanya biji-bijian dan gandum ada termasuk tumbuh-tumbuhan Jadi tumbuh-tumbuhan apa tak boleh ya? Adapun majoriti ulama mengatakan bahawa hukumnya tidaklah haram. Ini adalah pendapat Ibn Abbas. Dan ini adalah pendapat yang benar bahawa hukumnya tidaklah haram. Ha, ya, pokok-pokok gabah tak haram. Sebagaimana datang dari riwayat Ibn Abbas bahawa ada seorang lelaki datang kepadanya dan ber berkata,

يجعل له بكل صورة صورها نفسها نفسا ففتعذبه في جهنم. فقال إن كنت لابد فعلا فسنع الشجرة وما لا نفس ولا نفس اللهود. تأنيس orang yang menggambar semua gambar ini. Oleh kerana itu berilah fatwa kepada saya mengenai gambar-gambar tersebut. Imam Abbas berkata kepadanya, nya, mendekatlah pada Quran. Kerana itu pun lalu mendekat. Kemudian Ibn Abbas kembali berkata, mendekatlah lagi. Lalu orang itu mendekat lagi hingga Ibn Abbas meletakkan tangannya di atas kepala orang tersebut. Selepas itu Ibn Abbas berkata, aku akan bercerita kepada mu apa yang pernah aku dengar dari Rasulullah SAW. Bahasanya beliau telah bersabda, setiap musawir, Perupalah, penggambar. Berada dalam neraka dan setiap rupa yang dibuatnya diberi nyawa untuk menyiasa dirinya dalam neraka jahanam. Nak Abbas berkata jika kau memang mesti tetap melakukan yoga, maka buatlah gambar-gambar pepohonan atau benda-benda lain yang tidak bernyawa. Hadir Muslim nombor 2110. Para ulama menjawab terhadap pendalilan pada pendapat pertama bahawasanya hadis tersebut yang berbunyi maka cubalah mereka menciptakan seekor semut kecil atau sebutir biji-bijian atau sebutir biji gandum maka maksudnya bukanlah pelarangan dari menggambarkan biji atau gandum. Akan tetapi yang dimaksud dari tersebut adalah Allah menekankan bahawa para petukang gambar tersebut mereka tidak boleh membuat semut yang kecil sekalipun. Jangankan membuat semut yang kecil untuk membuat biji-biji atau biji gandum saja pun mereka tidaklah mampu. Jadi ini sekadar tentangan. ataupun sekadar ancamanlah geretak tentangan dari Allah. Ugu Ugut-ugut ataupun Panggil cabaran lah. Sekadar cabaran dari Allah SWT Jangan untuk membuat makhluk bernyawa Seperti semut Untuk membuat biji-bijian saja pun Mereka tidaklah boleh Tidak mampu tak? Uh, Lihat Fatul Bari Jujud ke 10 Muka surat 394 hingga 395 Okay, bernyawa, terdapat dua pendapat dalam masalah ini. Dalam masalah ini, para ulama' juga berbeza pendapat. Sebagai ulama' berpendapat bahawa hal ini tidaklah haram selama dua dimensi. Dua gambar, hak dua Bukanlah gambar toko. Bukan patung lah. Ne? Nah. Gambar. Okey. Untuk masalah yang bernyawa ni. Ada juga nama kata tak apa dah. <laughs> Mereka berdalil dengan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari illa fi sabit kecuali gambar di baju tu. Gambar baju ni kira tidak dihormati dah tak apa dah. Hadis riwayat Bukhari ni. Nah. Uh, rujuk hadis riwayat Bukhari nombor 5908 dan Muslim nombor 2106. Sehingga mereka berdalil dengan zahir hadis ini bahawa senyum gambar dua dimensi tidaklah mengapa. Mereka juga mengatakan bahawa secara logiknya cipta Allah yang dilarang untuk teriuh semuanya berupa tiga dimensi seperti manusia atau perhewan. Oleh kerana yang dilarang adalah yang berbentuk patung ataupun bentuk yang berupa gambar sahaja maka tidaklah tidak ada masalahnya. Adapun majoriti ulama mengatakan bahawa hukumnya tetap haram secara mutlak. Inilah juga terjerojihkan oleh Al-Hafiz Ibn Al Hajar. Kecuali untuk mainan kanak-kanak sahaja atau gambar tersebut terhinakan. Lihat Fatul Bari, nombor 10, Terhinakan seperti diinjak atau ditindak seperti gambar pada keset pada kapek atau pada bantal. Adapun jika tidak terhina seperti digantung dan di dinding atau pun dipakai di pakaian ya? atau diserba atau di semisalnya ha, dia tidak hina gitu ya. Dia perkataan Nawawi yang nyokid di Fathul Bari juz ke-10 muka surat 338. Berikutnya kemudian dari empat mazhab tentang ini. Mazhab Anafi berkata Al-Marghinani ni. Al-Marghinani Mazhab Anafi ni. Walau kanat as-suratu ala wisadatin mulqatin Atau ala wisadatin mafrushin Wala yukrahu li anha tudasu wa tuta'u Bikhilafi ma iza kanat al-wisadatu mansubatun Mansubatan Atau kanat ala satri li anha ta'zimun laha Adapun jika gambar itu dibantal yang tergeletak Atau ditikar yang terbentang yang Maka ia tidaklah makruh. Maksudnya boleh. Kerana dengan demikian, gambar itu diinjak di kainik. Di, ne. Berbeza jika bantai itu ditegakkan atau gambar tersebut berada pada tirai. Ne. Maka dibencilah. Kerana demikian terdapat penghormatan terhadap gambar tersebut. Rujuk Al-Hidayah Al-Marghinani. Jizuk 1, muka suat 25 dah. Dari semisal juga ditulis dalam kitab-kitab mazhab Anafi yang lain. Al-Hashfaki. Al Al-Hashfaki. لا يقره لو كانت تحت قدميه أو محل جدوسه لأنها محالة dan tidak makruh jika gambar itu di kakinya atau di tempat duduk di tempat yang duduk ini kita ketika solat ha ni bawah tapak duduk dah kerana gambar tersebut terhinakan Rujak Abdur Muhtar wa ma'ahu Hasiyah Ibnu Ibdin satu muka surat nombor dah duduk kaki atau tempat, -tempat duduk Nah, eh, tempat sujuk dia, tempat duduk, tempat buah punggung dia tak apa. Demikian juga jika gambarnya kecil atau tertutup maka tidaklah mengapa. Ibn Nujaim berkata bahawa yufidu anna al-mustabina fil khatami tukrahu as-salatu ma'ahu wa يُقْرَهُ annahu la yukrahu ay yusalli ma'ahu surratan aw qisun fihi dananir aw darahim fiha suwarun sigharun istitariha istitariha يفيد أنه لو كان فوق الثوب الذي فيه صورة صورة ثوب ساتر له فإنه لا يقره أن يصلي فيه لاستتارها بالثوب الآخر والله سبحانه dan ucapan beliau memberikan faedah bahawa yang nampak pada cincin maka dimakruhkan solat dengannya. Dan terdapat faedah bahawa tidak makruh solat menggunakan surah yang ni tempat meletakkan satu dan diikat dengan sebagai kantung nak Surah. Atau kantung yang di dalamnya ada dinar dan dirham terdapat gambar yang kecil di sana. Yang ia tersembunyi. Dan terdapat faedah bahawa salat menggunakan baju yang bergambar. Lalu ada lagi baju di atasnya. Baju luar yang menutupinya tidaklah makruh. Kerana demikian itu telah tertutup dengan baju yang di luar. Wallahu'alam. al baharu Ra'iq. Ibn Nujim. Dua muka salat. Bismillahirrahmanirrahim. ماذا هنا في ماذا مالكي بلنا في كتاب المدونة ينتلس على إمام السحنون رحمه الله تعالى قال إبن القاسم وسألت مالكا عن التماثيل وتكون في في الأسرة والقباب والمناري وما أشبهها قال هذا مكروه وقال لأن هذه خدقت خلقا خلق خلقانا Qala wa ma kana min as-siyabi wal busuti wal wal wasaidi fa inna yumtahanu qasim berkata aku bertanya kepada Malik tentang gambar-gambar yang ada di tiang-tiang dan kubah-kubah dan menara-menara dan yang semisalnya Beliau menjawab ini makruh dan beliau berkata kerana demikian itu termasuk penciptaan beliau berkata ada pun yang ada pada baju dan tikar-tikar dan bantal-bantal maka demikian itu termasuk sesuatu yang dihinakan Rujuk al-Mudawwanah juz 1 Abu Abdullah Al-Maliki mengatakan bahawa zahir dalam dalam kitab Al-Mudawana bahawa gambar makhluk bernyawa pada satu yang tidak ada unsur dihinakan adalah makruh. Lihat Minahul Jalil Abu Abdullah Al-Maliki ayat 3 530 dan dalam Mawahibul Jalil dikatakan jika tidak ada unsur dihinakan maka hukum makruh dan jika ada unsur dihinakan maka lebih baik ditinggalkan ayat 1 Musa ayat dalam nukilan di atas, Imam Malik menganggap bahawa gambar yang ada di baju termasuk yang terhinakan. Hal ini diperisihkan oleh para ulama. Apakah gambar yang ada pada baju termasuk terhinakan? Hina tak ada. Ataupun tidak? Adapun, adapun gambar pada tikar, pada keset, pada bantal, maka mereka sepakat termasuk terhinakan. Telah lalu penukilan dari Imam Nawawi di Hak Fatul Bari, Juz 10, Maksud 348. Di mana beliau memandang bahawa semua yang dipakai, yang ini baju dan sorban tidak termasuk yang terhinakan. Demikian juga mazhab Hanafi yang tidak membolehkan solat dengan baju bergambar yang terlihat. Demikian juga secara uruf bahawa sesuatu yang dipakai bukanlah termasuk yang terhinakan terlalu lebih lagi baju kerana orang berhias dengan apa yang dia pakai. Kerananya walau alam bahawasanya gambar bernyawa yang ada di baju hukumnya haram kerana bukan termasuk yang terhinakan lagi. Okey, mazhab Asyarabi. Asyarabi ini berkata, بالضابط في ذلك ان كان الصوره على شيء مما يهانوا جاز الا والا فلا pendapatukannya hujahnya adalah jika gambar makhluk bernyawa itu ada pada benda yang terhinakan maka tidaklah mengapa مما يهانوا جازنا tetapi jika tidak maka tidak boleh والا فلا

bal wala yukrahu fiha diharamkan menggantung benda-benda yang ada gambar haiwan di sana dan menutup dinding dengannya menurut pendapat yang benar dalam mazhab amali <coughs> dan tidak diharamkan jika digunakan untuk kasur untuk lembek katil dah dan tidak boleh diharamkan juga digunakan untuk bantalan bahkan yang demikian itu tidak sampai kepada hukum makruh pun. Makruh makruh tak sampai Ibnu Al-Insaf Al-Mardawi juz 1 muka dan jenis nada dan yang terkait oleh Al-Buhuti dalam syarah Muntaha Al-Iradat juz 1 muka surat 78. Dalil akan haramnya adalah keumuman dalil yang mengharamkan surah. Dalam kerana lafaz surah itu mencakupi yang tiga dimensi, patung dan dua dimensi pun, gambar pun, surah juga istilah bahasa Arab. ابن اسامه ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل الكعبه فامرني فاتيته بماء في دلو فَجَعَلَ بيلث يبلث ويضرب به على الصور ويقول قاتل الله قوما يصورون ما لا يخلقونه Satu hari Rasulullah SAW masuk ke dalam Kaabah lalu beliau memerintahkan aku untuk membawa ke air dalam satu cetung satu beldi kepada. Maka kemudian beliau membasahkan kainnya lalu membersihkan gambar yang ada di dinding Kaabah. Lalu beliau berkata semoga Allah memerangi satu kaum yang mereka membuat gambar-gambar yang tidak mereka ciptakan. Maksudnya Allah cipta bagi mereka cipta. Dah. Uh, Hadir Rahab Abu Daud nombor, 200, uh, nombor 157 tu, dalam musnadnya dan nukil kat Ibn Hajar dalam Fatul Bari juz ke-8 17. Jika disebutkan dalam sebuah hadis ketika Nabi SAW masuk ke dalam rumah Aisyah radhiyallahu anha beliau melihat ada gambar di tirai maka beliau tidak suka dengan gambar tersebut lalu memerintahkan untuk menghilangkan gambar tersebutlah. Lalu Aisyah radhiyallahu anha merobeknya dan menjadikannya menjadi dua bantal al Nawawi juga menerajahkan pendapat ini dan dia mengatakan dalam menggabungkan hadis-hadis yang melarang secara umum dengan hadis-hadis yang memperbolehkan di atas bahawa yang dimasukkan dengan hadis Bukhari yang berbunyi illa rakman fi sabin kecuali gambar di baju. Maksud hadis ini adalah untuk gambar makhluk yang tidak bernyawa. Menawi ke situ tak? Lihat Fatum Dari 10 muka saat 390 hingga 391. Sebagai ulama' mengatakan bahawa hadis ini maksudnya untuk gambar-gambar nyawa akan tapi memtahan untuk dihinakan dan tidak di, atau tidak dimulakan seperti untuk menjadi kaset ke apa tak tak lembek-lembek apa cadar katil bantal ataupun untuk bersandar maka ia tidak menga mengapa dah Sebab mana disebutkan dalam sebuah hadis ketika melihat ada gambar di rumah Aisyah yang kemudian diperintahkan untuk dihilangkan oleh Aisyah merobeknya dan menjadikannya sebagai bantal buat cari dia oleh kerana hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari tersebut dibawa kepada hal yang diperbolehkan. Okay. Fatul Bari, juga sepuluh muka suat tinggal terlebih Ada pun gambar makhluk bernyawa yang dimuliakan maka haram seperti di baju, di di pajang apa di inilah dinding di, di atau lukisan maka tidaklah boleh. Jadi kesimpulannya hukum surah Ku gambar tiga dimensi atau gambar dimensi pertama tiga dimensi atau patungnya bernyawa yang ada bayangannya. Para ulama ijma atau sepakat bahawa hukumnya haram. Kecuali mana budak. Dia kata ini. Yang kedua dimensi atau gambar yang tidak bernyawa seperti pohon sungai dan benda-benda mati. Ada yang bernyawa. Ada pendapat kata haram. Ini adalah pendapat sebagai ulama. Di antaranya pendapatnya mujahid. Ada kata benda itu bernyawa ni seperti pohon pokok ke apa boleh ini adalah pendapat majoriti ulama di antaranya adalah pendapat sahabat Ibnu Abbas radallahu anhu. Mujahidan nak mereka dia lagi orang? Lain dah. Lain dia nak. Oke okay, bernyawa pula ada. Yang dua dimensi ni. Dia gambarlah bukannya bentuk batu ni. Boleh ini adalah pendapat sebagai ulama dia bernyawa ada kata boleh tu. Ada kata haram ini adalah pendapat majoriti ulama dikecualikan jika gambar tersebut untuk dihina ke atau tidak dimulihkan seperti jadikan sebagai uh, tempat tidur gapalah, hamparan hampar bantal ataupun untuk bersandar maka ini diperbolehkan. Habis. Ha ni. Ke hukum foto atau video berakhluk yang bernyawa pula. Ha ni masalah moden ya. Eh. Gambar zaman dulu tak ada gambar, hanya ada gambar. Video makhluk bernyawa dah. dah. Betul-betul video dah. Ha, ni jadi dulu-dulu juga -dulu -dulu lah, ulama ahli sunnah ni tak tak sempat buat video lah, ni saya dulu awal kat awal tu nah. Ha, Okey had hadi hadi kitlah. Ha dulu syih-syih dulu suara dia je ada dah. Tak saya ambil gambar foto video pun tak ada. Ha dia ke pokok syiah dulu dia pokok ke pokok viral dulu dah. Pasal ulama ahli sunnah takut lah fresh awal awal. Lah. Okey kita bincang. Tukar video makhluk bernyawa. Video memiliki dua bentuk pertama live Maka para ulama sepakat akan kebolehannya. Hal ini dikarenakan video ketika live seperti cermin yang menampilkan gambar orang yang di depannya sahaja. Ha, ini pertama pertamanya. ni. Jadi live. Jadi bukan rekod. Live ni. Yang kedua video berupa rakaman ni. Rekod. Terdapat khilaf dalam masalah ini. Sebagai ulama mengatakan bahawa ini tidak boleh kerana ia merupakan kumpulan foto-foto juga. Ya. Bahkan tu ada lagi ulama-ulama besar ni. Saya ambil gambar apa tak mahu ni. Eh, tak suka ni. Sebagai ulama mengatakan bahawa hukumnya boleh saja. Okey, hukum foto makhluk bernyawa. Macam mana cerita foto dah? Foto ni kalau kira lebih cantik daripada gambar lukisan dah. Macam mana dah? Terdapat perbezaan pendapat dalam masalah ini. Mengatakan bahawa foto makhluk bernyawa hukumnya haram. Di antara yang berpendapat dengan pendapat ini adalah Syekh bin Bas. Gambar ada gambar Syekh Abdul Muhsin Al-Abad, -Al Lajnah Daimah. Dan Syekh Abdul Razak. Anak dia. Anak dia apa? apa doktor kami ni nak bergambar itu pun tak tak tak, tak, tak mahu dah dah. Hmm. Majmu fatwa Syekh bin Mas juzuk 28 yang kesat 337 hingga 338 dan rujuk fatwa Lajnah dan Daimah 1072 hingga 1073 dah. Yang berpendapat dengan ini mereka memiliki dalil yang cukup banyaklah kalau kira dah. Dalil zahir itu memang banyak lah. Pertama foto gambar ada dalam bahasa Arab disebut surah. Dan foto ni surah termasuk keumuman dari surah tu lah. Patung dan gambar dia termasuk lah. Yang kedua, meskipun sebab menyainginya tidak ada, akan tapi ada sebab pengharaman yang lain iaitu sarana kesyirikan. Ini sebab lain lah. Eh? Oh, ini kalau kira-kira beceh sebab lain. Oleh kerana di antara dalil yang dibawa oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dalam pelarangan surah adalah yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hayy al-Hayyash yang berkata, Sungguhnya Ali bin Abi Talib berkata kepadaku, Allah ab'asuka ala ma ba'asani alihi Rasulullah SAW, Ala tada'a suratan illa tamastaha, Wa ala qabaran musyrifan illa sawitahu. Maukah kamu aku utus untuk satu untuk kamu ni satu tugas sebagaimana Rasulullah Sallallahu SAW mengutuskanku untuk tugas tersebut. Yaitu janganlah kamu biarkan ada sebuah patung. Nah, nah. Rupa Ini ni patung nak lah, benda tokoh dah. Tanpa kamu senahkannya. Dan janganlah kamu biarkan ada sebuah kuburan. Kubur pun yang menonjol. Tinggi Kecuali kamu ratakan. Kubur tinggi pun rata. Tambah-tambah bangun ni. Kena perata. Uh, Hadis Rakyat Muslim nombor 960 minit Ini adalah sunnahnya Nabi SAW dan sunnahnya Ali bin Abi Talib lah. Mereka sungguh menyedihkan di zaman sekarang jika ternyata sebagai orang-orang malah menyesi ini. Bahkan di antara mereka ada keturunan Ali bin Abi Talib. Dan keturunan Nabi SAW mengaku lah, habiskan -habis pula. Akan tetapi mereka mengajak untuk menjadikan kuburan semakin tinggi dan semakin mewah. Kuburan yeah. Kubur Nabi Hud lah kubur. Syekh wal wal tuk wali tuk wali dia besar-besar lah kudah. Bahkan ada yang membuat kuburan seperti masjid kuburan yang kemudian disediakan dalamnya Al-Quran. Ya, yeah, ni, yeah. buat ibadah. Semuanya, baca Quran, eh, apa-apa. Duk situ lah. Ambil ilhal lah. Tenil lah. Macam-macam. Mudah ngapal lah. Mudah baca lah. Ini melisi perintah Nabi SAW yang bahkan langsung memerintahkan Ali untuk meratakan kubur budak. Para ulama juga menyatakan alasan mengapa dalam hadis ini disandingkan, dibersamakan penyebutan surah dengan kuburan. Iaitu kedua-duanya adalah sarana kesyirikan, penyebab kesyirikan. Jadi ada bahan, walaupun sangat menjeriti lah. Ada kata bertentangan dengan ijmuk lah, kata patung pun. Kalau tak menuju syirik tak apa lagi lah. Tapi bertentangan dengan tu lah. Ha, Ibn Hazm kata ingat adalah ulama mana ada cerita tu benda tu. Jadi patung ni juga berhujah dengan Nabi Sulaiman lah. Nabi Sulaiman kan ada patung juga. Dalam Quran dia. Semua ni, ulama lain kata tu syariat Nabi Sulaiman lain lah. Sunnah so, Azam dulu jangan ambil kita tak ni. Jadi kalau syirik ni memang lah. Ya Azam dulu ke serana syirik ni semua tak boleh. Nabi Sulaiman pun tak boleh. Nabi Nabi Sulaiman zaman kita pun tak boleh dah. tak ada tak ada masalah nah, lah. Jadi sarana kesyirikan Jadi hadis tu nak cerita ni Pasal apa je Hadis tu cerita pasal surah Dan pasal kubur Selanjutnya Pasal patung dan pasal kubur Maksudnya kubur, kubur dan patungnya sama nah. Menuju kesyirikan belakang Sehingga meskipun foto gambar Tidak ada unsur menyangi Allah SWT Menandingi ciptaan Allah lah akan tapi dia masih memiliki sisi pelarangan lainnya iaitu merupakan sarana kepada kesyirikan. Dia berhubung-hubung gambar tu Guru. Tak boleh ni tu guna aziz kau gapa Jangan dah. Ya. Pasal orang yang dihormati dah. Ya. Ni marah tak marah pemain bola lah. Pemain apa. Artis-artis lah dah. Tepek gambar. Ustaz-ustaz kita marah. Gambar tu guru tak marah. Gambar tu guru tu lebih bahaya dah. Gambar tu guru tak alim ni kita tak boleh tampar mudah-mudah. ni takut me, a, anggap berkat lah. Dan lah, sekali yang dah berkat lah. Syirik Ni Minta ajak nur gambar apa ada dah. Dah. <coughs> tu tok guru tok guru tarekat karuk dia dah dia akan ingat arqam tu dia buat bencana bash bencana lencana ataupun bash on tapak gambar muka dia Ni habis di rumah gambar dia habis gambar dia ni tok wali songo ada rezeki la ilah illah tengok gambar tok wali songo ni lepas tu syekh nazir kubrusi tu buh gambar dia dah orang duk pergi gambar dia lepas tu sujud kaki dia Atau ataupun cium kaki dia dah tak tahulah mana tu lah hanya boleh membawa syirik Baru-baru ya? ini kita dapati di musim wabah corona ini ada seorang dari kaum muslimin yang menyatakan bahawa di antara sarana uh, sebab-sebablah benda-benda uh, punca untuk melawan wabah corona penyakit uh, covid ni ya? adalah dengan foto kianya. Gambar tok guru dia. lawan covid ni guna gambar tok guru dia. Ya? Bahkan sebagai orang menjadikan foto sebagai jimat. Gambar tok guru dia, apa ni sebagai jimat sebagai tangkal ya? Gambar wali songo lah, gambar Tok Guru ni Aziz lah. Awak, awak lah. Juga sebagai orang menganggap bahawa jika mereka memanjang mem, foto kiai di rumahnya, maksudnya uh, boboh kat dinding gambar Tok Guru dia tu, kiai dia, Tok Guru dia. Maka rumahnya akan mendapat keberkahan dan, dan boleh menilai bala. Ada lah. Ada gambar Tok Guru dia. kat kata Guru ni Aziz lah. gambar Tok Guru ni Aziz tak hacu dia. Lebih banjir dia, 2014. Dia mau tunjuk juga gambar Najib tak aja kot. <laughs> gambar tu uh, Najib ya. Uh, boskur boskur ya. Eh. Jadi tak tak aja dah. Uh. Jadi macam mana kita nak? <coughs> nak tukar kagut dah. Bahkan sebagai orang beribadah dengan meletakkan foto gurunya di hadapannya. Semaya, beg, apa zikir pun tengok gambar tok guru dia. Gambar wali songo dan lah, macam-macam. Ini semua menunjukkan bahawa sampai sekarang pun foto dengan gambar ini boleh menjadi sarana kesyirikan. <coughs> Jadi yang mengatakan haramnya foto gambar ini juga memiliki dalil yang kuat juga. Akan tapi kita katakan bahawa sebab utama dilarangnya patung adalah al-mudahah. Kerana sebab ini disebutkan secara nas. Al-mudahah ini menandingi ciptaan Allah. Lah. Adapun sebab pelarangan patung kerana ini adalah wasilah kepada kesyirikan. Maka ini adalah diambil dari istimbad. Tidak seperti penyebutan sebab pelarangan al-mudahah. Lihat hadis itu cerita tak cerita pasal syirik. Cerita mudahah ada asal Janganlah sampai kita bermudah-mudahan dalam berfoto bergambar sehingga kita terkadang-kadang riak terhadap ibadah yang kita lakukan. Pergi haji, pergi Mekah, pergi Merah ni ambil gambar dekat Kaabah ni. Ha, ada tomboy pula dah ambil gambar dah. Sementara para salaf dahulu sangatlah menyembunyikan amal ibadah mereka. Bahkan di antara salaf ada yang marah jika ibadah mereka diketahui oleh orang lain. Bukan dia cerita angkat diri dah. Tok puji dia lah. dah. Dia ni orang hebat lah. Alin lah ke apa dah. Orang oh, salah dulu susu susuk. ngaku mengaku alim. Dan mereka ni tutup ibadah mereka tidak diketahui oleh orang lain. Bukan semuanya tahajud tengah malam pun ambil online. <guluh> Bukan. Bahkan di antara salah ada yang marah jika ibadah mereka diketahui oleh orang lain. Seboleh mungkin kita menghindarilah foto-foto ni. Pergi no? Mekah, pergi haji ke apa. Jangan ambil gambar lah. Namun jika ada yang melakukannya maka kita tidak boleh mengingkari ini terus kerana ulama-ulama besar membolehkan gambar foto ni dan tidak perlulah kita bertegang lehi dengan masalah ini dah. Ha ni dah ni ramai dah. Dah zaman dulu tak ramai juga ulama kata haram gambar apa dah. Sampai sekarang ni ramai dah ulama kata tidak haram Dulu mau mau main ke Dr. Yusuf Qadawi kata boleh. <laughs> ulama mesti kan kata boleh. nah ni kau ulama, -ulama uh, Arab Saudi pengamal kata boleh ni, gambar dah gambar hmm. Jadi kita kena terbuka. Lho. Mengatakan bahawa foto gambar makhluk yang bernyawa hukumnya boleh. Di antaranya ulama yang berpendapat dengan pendapat ini adalah Syekh Usaimin. Serta muridnya ada iaitu Syekh Khalid Al-Muslih. Syekh Usaimin ni bukan Syekh Ibas Syekh Usaimin pula Orang Ulama besar yang kata boleh gambar makhluk yang bernyawa sekalipun. uh, ujuk al-Islam wa ni nah fatwa 3908 ni. Hukum tasrid al-foto grafik dan الفيديو Hal ini dikeranakan yang dilarang adalah yang sifatnya al-mudahatu menyayangi ciptaan Allah iaitu yang menandingi atau menyayangi ciptaan Allah. Adapun foto gambar maka sama sekali tidaklah menyayangi ciptaan Allah akan tapi foto hanyalah menukilnya. Ha dah. Nak cerita makhluk Allah bukan nak cerita gambar ha ni. Kan? Oleh kerana orang yang buta sekalipun boleh untuk mengambil foto padahal dia tidak memiliki keahlian dalam membuat gambar ni. Nah, bukan buat gambar, dia hanya macam cermin dia lah. Sehingga foto ini bagaikan sesuatu yang ada di cermin. Kemudian diabadikan. Melekat me me gambarnya. gambar dari sisi, dari sisi, lain, pendapat kedua ini kuat, dia kata dia. Itu foto gambar hukumnya diperbolehkan kerana dilarang adalah sesuatu yang sifatnya menyaingi ni. Yang menyaingi saja yang dilarang. Lihat majmuk fatwa warwasail al-usamin jadi kedua mengkosak 267. Ini eh, nak habis dah kot ni. Oh. Terakhir dia ni nota kaki kita Perlu diingat, foto jika digunakan kerana ada keperluan seperti untuk kad menanda, untuk pasport, untuk surat nikah, untuk ijazah dan lain-lainnya, maka para ulama sepakat akan kebolehannya. Bahkan yang mengharamkan foto pun mengatakan akan kebolehannya kerana terperlu lah, kerana terpaksa lah. Foto yang diedit, gambar yang diedit atau diubah-ubah seperti mengubah wajah menjadi tua dan lain-lainnya maka ini haram, dia kata dia. Maka ulama yang berpendapat akan bolehnya foto pun mengharapkan foto yang diedit ini. Hal ini dikurangkan sebab pengharaman gambar berupa mendandingi ciptaan Allah Allah SWT terdapat pada foto-foto gambar-gambar yang diedit ini. Kerana gambar ini bukan hanya sekadar menukil atau menggambar, mengambil gambar saja dari keadaan aslinya. Akan tetapi ada perubahan-perubahan yang dilakukan terhadap gambar tersebut. Jadi kesimpulannya kandungan bab ini ancam berat bagi para peru, um, perupa, makhluk yang bernyawa nak gambarlah Ya kedua hal itu disebabkan kerana tidak berlaku sopan santun kepada Allah SWT. taala Sebagaimana firman Allah SWT, taala dan tiada seorang pun yang lebih zalim daripada orang yang menciptakan ciptaannya seperti ciptaanku. Tapi kita sebut ni ada kena gambar biasa dengan patung ni. Jadi tapi majoriti ni kata tak boleh juga gambar dua dah gambar biasa tapi uh, gambar hak patut tu ijmaklah sepakat yang ketiga firman Allah SWT maka cubalah mereka ciptakan seekor semut kecil atau seperti biji, biji bijian atau seperti biji gandum menunjukkan kuasa Allah dan kelemahan manusia yang keempat ditegaskan dalam hadis <coughs> bahawa perupa dah pelukis perupa pembentuk dah perupa dah adalah manusia yang paling pedih sesaannya dia yang kelima, Allah akan membuat roh untuk setiap rupa yang dibuat guna menyiksa perupa tersebut dalam neraka Nah, Jadi, buat rupa ni, ada setengah kata gambar alik atas ni boleh. Gambar penuh ni tak boleh. Pak kaki tak boleh. Kalau kepala kat atas boleh. Tapi dalam hadis tu, Aisyah potong. Potong alik atas ni. Biar nampak macam pohon. Pergi potong di bawah. Tak apalah ni cerita ni. Allah akan membuat roh untuk setiap rupa yang dibuat guna menyiksa perupa tersebut dalam neraka jahanam. Yang kedua, perupa akan dibebani untuk meniupkan roh ke dalam rupa yang dibuatnya. Yang ketiga, perintah untuk memusnahkan rupa adalah apabila menjumpainya. Jadi, rupa patung gapa ni, kubur besar ke, ku, patung gapa, kena musnah dia. Allah alam subhanakum wa bihamdika subhanakum wa bihamdika asyhadu an astaghfiruka wa warahmatullahi wabarakatuh